ni gua tak ni saja. Main dengan tak mudah. Gua ya tak tahu saja. Lah hak tak boleh bulat saya keluar keluar kena. Jalan lawan nak aku tengok ni tak lawan tak lah tak lebih bagus sebab dah hamil jalan lebih dek. Setan di bawah mukna sadikah ni nama jeruk itu deh.